Alright, tali Mizuno Zero Glide warna silver 120 cm aku dah sampai dah. Last time aku ada beli warna hitam untuk pasang dekat Mizuno Alpha 2 Japan. This time yang silver ni adalah untuk aku punya Mizuno Morelia DNA warna silver ni, platinum pack kan. The reason why aku tukar kepada tali ni sebab tali ni ada more grip, nipis sikit, flat design. And katanya susah nak tercabut lah. Sebab kalau tali original dia ni, macam aku cakap dalam video sebelum ni, nampak macam kurang meyakinkan. Macam boleh serap banyak air. Kalau main basah boleh serap banyak air. And dia berbulu tau. Nampak? Dia berbulu tau. Ni aku dah cabut satu ni. Dia berbulu tau. So imagine kalau dah selalu pakai tu, dia tak lawa lah. So better gantikan dengan Mizuno Zero Glide punya tali. Okay, jom tengok a quick comparison antara dua tali ni. Inilah tali original pak tulisan Morelia. Dia macam flat design. Cuma tahu, kalau korang pegang ni korang akan tahulah. Dia macam tali yang tak sedap lah. Okay, tak sedap lah. Kalau serap air, kalau kena air ni memang serap air gila-gila. And dia berbulu, nampak tu banyak betul bulu dia kan. So akan digantikan dengan tali Zero Glide sini, pak tulisan Zero Glide. And dia flat design. And dia macam ada grippy texture, getah lah kat sini. Kalau korang pegang ni, korang akan faham apa yang aku maksudkan. So bila pakai tali yang ini, dia susah sikit untuk tali korang tu terbuka lah. Bila korang dah ikat cantik-cantik kan. And bestnya, dia takkan serap banyak air compare to the original one. Now aku pasang ni kejap. So aku dah pasang dah tali Zero Glide. Tapi dekat kasut yang belah mana? Belah kiri ke belah kanan? Jawapannya yang ini. Belah sini aku dah pasang Zero Glide. Nampak kemas lah kan. Ini ialah tali original. Pun kemas je actually. Cuma itulah aku lebih suka lagi yang ni. Dia ada grip. Nampak sedap kat sini. And yang aku paling suka sekali ialah dia tak resap air banyak lah. Dia tak serap air banyak lah. And also dia tak berbulu macam ini. Ini berbulu ni. So kalau korang beli kasut Mizuno ni kan, walaupun dia made in Japan ke ataupun yang elite ke apa, belilah tali Zero Glide ni. Ikutlah warna yang korang nak, macam-macam warna ada. And then ikutlah dia punya panjang tali tu mengikut saiz kasut korang.